Hello guys, apa khabar semua? Selamat datang, selamat datang, selamat datang ke live stream Mr. Shankar. Saya lah Mr. Shankar. So di Jom Belajar TV, hari ini adalah hari Jumaat dan hari Jumaat maksudnya apa guys? Hari kita melepak dan share banyak benda yang penting selain daripada you punya matematik but also included matematik lah Banyak benda yang kita akan bincang alright? So selamat datang semua Selamat datang semua kepada semua pelajar yang selalu join saya pada hari Jumaat Guys, guys, guys Thank you, thank you, thank you So much for joining me in my live stream Sebab I feel like we are doing something good lah for better, alright? Doing something good for better. So hope you guys really really enjoy my live stream every Friday. So kalau kamu adalah first time di sini, cikgu sudah nampak ada nama yang ada dekat sini. So kalau kamu first time dekat sini, tolong bagi tahu saya dalam chat di bawah. Se saya baru saya pelajar baru so saya dapat berkenalan dengan kamu. Dan ramai orang dekat sini, saya kenal mereka. Saya baca je nama dia orang dalam komen, saya kenal dia orang. Macam mana saya kenal? Sebelum ni saya tak kenal. But then once the guys coming to my live Live stream every week, they feel that diorang ada beberapa benda yang uh, mereka dapat daripada live stream yang cikgu buat dekat sini. So, they keep on coming every week and we get to know each other. Kita ada ramai orang dekat sini dan cikgu kenal semua orang. So, kalau kamu first time dekat sini, maybe kamu tak kenal saya, biar saya perkenalkan diri saya. Nama saya adalah Mr. Shankar daripada JomBelajar.com.my. Saya adalah seorang cikgu matematik. Kalau kamu first time dekat channel saya, kamu tahu channel Jom Belajar TV ni Especially untuk content-content matematik untuk pelajar SPM form 4 dan semualah dan sebagainya lah. Alright. So, kamu boleh tengok banyak content matematik dalam saya punya channel. Saya tengah mengajar matematik 15 tahun. Okey, 15 tahun saya tengah mengajar matematik and then uh, matematik has become something uh, yang saya suka mengajar because I make people to score better. Alright. Sebelum apa yang mereka dapat ni dan selepas tu mereka score So dalam 15 tahun ni saya dapat resipi-resipi yang penting macam mana seorang pelajar tu boleh score. Bukan saja score dalam matematik but then apa yang perlu untuk mereka dalam untuk mencapai kejayaan dalam kehidupan mereka. So that's what I do. I share with all of you guys in every Friday. Alright. So kalau kamu first time datang dekat sini tolong tekan subscribe button tolong tekan bell icon so that setiap content yang saya upload kamu akan dapat notification i know guys this whole week cikgu tak ada apa-apa content yang saya upload dalam youtube sebab i was really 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 busy working out, changing some contents on my seminar Ramalan. Ramalan untuk SPM Mathematics tahun ni saya tengah buat. And then uh, saya punya pelajar ramai sudah belajar dalam benda tu dah. Ramai yang ada dalam sana. So kepada pelajar yang belum tahu tentang seminar Ramalan, dalam link ada description. Dalam dis, dalam link ada description. Tak adalah. Dalam description ada link korang boleh tekan. Can check it out tentang seminar Ramalan nanti. So I was too focused sebab I dah habiskan diorang punya Ramalan ni. Entire content. Every topic dari form 3 sampai form 5. Cara nak buat. Apa soalan pernah keluar. Analisis blah blah blah. Semua benda ada dan saya punya pelajar yang pernah ambil saya punya seminar ramalan SPM mereka telah berikan testimoni dalam saya punya live stream pun ada, mereka bagi komen dalam saya punya YouTube channel, mereka kata mereka punya result telah capai mendadak. Like last time tak dapat, sekarang ni diorang boleh dapat. So, that's the greatest improvement. So, saya telah fokuskan dalam sana untuk minggu ni. That's why tak ada content yang keluar dalam YouTube. Next week onwards, saya punya content soalan-soalan percubaan negeri, semuanya saya akan bentangkan dan saya akan keluarkan dalam YouTube. Saya janji, so Tekan subscribe supaya kamu dapat notification immediately bila saya publish saya punya content Alright, so kalau kamu ada social media, tolong juga follow cikgu dalam Jom Belajar EDU di Facebook Dan juga Jom Belajar EDU dekat Instagram So banyak lagi content, banyak lagi benda yang saya nak share dalam sana Belum aktif sangat lagi, I've been telling this for all the time Belum aktif lagi dalam Facebook dengan Insta But there's a lot of plans saya ada untuk Facebook dengan Insta slowly it will come up. So follow saya dekat sana. So let's see siapa yang ada dekat sini. Kita ada Ruben Norris. Hi Ruben. Apa khabar Ruben? Alright. Amira. Hi Amira. Apa khabar? Kita ada Ain Fazli, kita ada Lashini, hi Lashini, Nira ada dekat sini, hi Nira, Kaniga, hi Kaniga, I'm doing good, how are you? Hi Katigan, apa khabar? Dan kita ada Hasmita, hi Hasmita, kita ada Faris Aidil, kita ada Oh Aminuddin, hi Aminuddin, like Aminuddin like constantly like for the past three or four streaming dia ada dekat sini, right? Hasmita, I'm doing good, hope you're doing good also. Alright, ajak kawan tu Faris Aidil, okay. Alright, Dewa, hi sah, how are you? Do you have any tips for answering? maths exam paper especially for the new KSSM syllabus. Alright, Deva, kalau you tanya saya beza antara KBSM dengan KSSM, there's only one different. KBSM, it's like... Uh, uh KBSM dia macam Dia sudah tetapkan benda-benda yang akan keluar Dan be know Sebab kita tengah buat KBSM untuk masa yang lama Untuk KSSM Satu saja advice saya boleh bagi tahu awak Kalau pelajar KBSM pun dia orang boleh escape tau Escape maksudnya Ada beberapa benda yang dia orang tak belajar But just focus pada teknik ni sahaja dia orang boleh score that's KBSM alright i talk a lot about that dalam saya punya seminar ramalan but KSSM i rasa tidak because KSSM dia punya syllabus tu it's like base rooted deep terlalu banyak content dalam sana so pelajar KSSM There is no way you boleh terus score dalam you punya KSSM kecuali kamu betul-betul faham. Kamu betul-betul faham apa yang kamu belajar. Bukan setakat just hafal benda tu and then just come and muntah dalam exam. No, it's not gonna work, Dewa. You kalau belajar KSSM syllabus, you have to put extra effort untuk dapat result yang cemerlang, untuk berjaya. So, it's getting tough. The world is getting tougher. Competition semakin tinggi. Ramai orang yang ada ni, you know, it's like that, you know. So, you kena prepare. It's good KSSM bila mereka ada sekarang, you punya preparation level akan jadi tinggi sikit. So, that is the tips for KSSM. Belajar dan farmkan apa yang you belajar, dia Alright? Kita ada Nivas. Hai Nivas. Hello Megladen and apa khabar Megladen? Uh, Megladen pun was here, okay? And then for for a few live streams continuously tengah datang. Uh, Vetheloshini. Hi Vetaloshini, hi Vetaloshini. I'm good. How are you? Vedas Junior, hope you are doing good also. Hi Vignesh, apa khabar? Kita ada Shafiq. Hi Shafiq. Cikgu bo, cikgu baik. Hope you are good also Shafiq. Kita ada Ramza. Hi Ramza. Uh, let go. Alright, Sofwan Apa khabar? Kita ada Sri Maliga Kandi. Hi, apa khabar? Kartiga Nice topic. Yes, it is nice topic. Alright. Oh, Shasha dekat sini. Hi Shasha, apa khabar? Alright. Shasha pun kita just berkenalan dekat sini saja, right? Alright. Dia just come live stream kami berkenalan and I know Shasha now. So, she always like message me, ask me question. Dia ambil I punya seminar ramalan. She can see improvement dalam result. Things like that, alright. So kita ada Agni Lebon Arish. Hi, apa khabar? Selamat malam, So Hope you're doing good. Yes, Das, Das does every week dekat sini sebab dia punya logo Manchester United tu. Saya bukan fan Manchester United ke. I just watch football but then I see I see him every week. Alright, thank you Das for coming. Uh, hi Uveta Loshini, is new student. Welcome Uveta Loshini. This is our Friday night, uh, Lipa King night. Alright, kita ada Tejo Suri. Hi Tejo Suri, I'm good. How are you? Hope you're doing good. Kita ada perempalemparan. Apa khabar? Kita ada Ramza. Hi Ramza. Apa khabar? New. Welcome Ramza. Welcome to our live stream family every Friday. Alright. Kita ada uh, Sri Vashni ni, hai Sri Vashni, kita ada Tina Garan, kita ada Ainin Sofia, kita ada Sarvesh, alright, Sarvesh is my student, alright Aziza, hai Aziza, kita ada t -Burn. Hi hai T-Burn, um, Lokesh Dharan Jaisilan, apa khabar? Kita ada Yong, hai Yong, apa khabar? Welcome to our live stream every Friday Apa beza mati dengan tak mati? Satu saja beza tak mati Depan ada tak mati tu Dia ada mati je Nampak tak jawapan aku macam mana <laughs> Beza antara mati dengan tak mati Entahlah Entah Aku tak ada pengalaman lagi Aku tak tahu Alright Okay so I need something for SPM I'm new here Agni Every week Friday. Every week Friday we have tips. We have tips and not only for SPM. We see life beyond SPM. So kita ada banyak benda yang share. Just join and you will gain a lot of uh, thing. Aiman, apa khabar Aiman? Selamat datang kembali Aiman. Kita ada room tom. Hi sir, what's the minimum mark we should score for paper one match to score for SPM? Room, if you ask me, you score 40 over 40 room. Kalau nak dapat result, kenapa nak kedekut? Dapat je lah 40 over 40. Don't think about minimum room. You know, we don't do that. Room Tom, We don't do that here. Dekat Jom Belajar TV, saya punya pelajar. Kami tak akan fikir tentang minimum markah yang kita nak dapat. No way. We always look at how much maximum saya boleh dapat. We don't care about minimum. Why you want to care about minimum? Kalau you pergi untuk kerja. Orang kata, bos awak, dia kata, uh, bayar awak gaji. You nak tanya soalan apa? Uh, bos, berapa gaji minimum saya boleh dapat? Don't. You just think like, berapa paling tinggi saya boleh dapat dekat sini. That's where you need to work. Kalau ada satu company kata uh, Paling tinggi dekat sini You boleh dapat RM50,000 satu bulan Satu company RM70,000 Okay I'm going for RM70,000 Because I want to achieve RM70,000 I tak nak stay dekat minimum No You think about maximum you boleh score Right But then um, If you ask me like Berapa mark uh, No lah No minimum lah Score maximum you boleh Kenapa kedekut dengan markah yang kita nak dapat Go for it, Tom. Go for it. Alright? So, Tina Garen. So, eh, Tina Garen. Ni rasa macam gay dah. Tak payah lah. Ha? Okay? Thank you. Thank you, Tina Garen. Okay? Kashrina. Hi, Kashrina. Kita ada Vignesh dekat sini. Kita ada Wahida. Hi, Wahida. Apa khabar? Kita ada Aruna. So, I'm always I'm always happy. Let's lepak. Okay, very good. Let's lepak. Siti Kadiza. Kadiza first time ke datang sini? Cikgu nampak macam first time dia. Kalau first time, tolong bagi tahu saya. Hanita. Apa khabar? Nur no, Nabila. Nabila. Saranya. Okay, guys. All these people are here. Alright, now kita nak check up tentang something very important hari ni kan. Topik kita hari ni guys. I know a lot of you will be interested in this topic. Sebab there is two kind of people yang mereka akan kata um, topik ni dia orang akan kata uh, they will like this topic. Okay, ada yang kata penting, ada yang kata tak penting. Kalau kau tengok, saya punya telegram. Okay, saya ada post uh, soalan ni dalam saya punya telegram. Dan uh, let me see berapa orang yang vote. Okay, kita ada lebih kurang 24 vote dekat sini dan uh, dalam 24 vote ni 96% mereka kata SPM penting. Alright, eh, hey, but before that saya kena bagi tahu apa topik dia kan. This is the topic. So SPM penting atau tidak? Apa yang orang rasa? Korang rasa SPM penting ke tak? Tolong bagi tahu saya dalam uh, komen chat dekat bawah. Tolong bagi tahu pada saya. I want to know what you guys think. Is SPM penting tak penting? Sebab dalam Telegram saya tengok ada 96% pelajar mereka bagi tahu pada saya uh, what they call uh, SPM tu penting. 96% mereka kata penting. Alright. And then 4% kata tak penting. Alright. Saya tak tahu kenapa dia kata tak penting. Maybe dia rasa macam uh, ada dua probability you kata tak penting. Satu, maybe awak rasa macam uh, tak sedia, so tak penting lah. Right? Saya tak sedia, so tak penting lah benda tu bagi saya kan. Things like that, right? But the most important kita nak bincang hari ni, if it is penting, why it is penting? Kalau tak penting, kenapa dia tak penting? We need to, be, kita nak jadi open-minded. I want you guys to be like open-minded. Jangan just terlalu curam saja bagi tahu orang semua cakap penting, so saya pun rasa penting. If you know it is penting, you must know why it is penting, right? Kalau oksigen penting ke tak? Penting. Kenapa? Sebab kita nak bernafas. Kalau kita tak bernafas, kita ni robot berjalan dengan bateri, oksigen tak penting pun. Untuk kita power plug lagi penting. Sebab apa? Sebab itulah yang keep kita apa? alive, right? So, kalau you kata penting, there should be reason why it is penting, right? Okay, if you guys think ada sebab, ada sebab ni orang rasa dia penting, tolong share dalam chat kita. Kita boleh share pendapat. See, Friday night is late parking night. Kita nak share pendapat. There is nothing wrong If you say something uh, terbalik, you kata tak penting ke apa, eh, it is nothing wrong. You just share you punya pendapat dan saya akan share saya punya pendapat. So end of the day, we will see what is the good and what is the bad in kita punya sharing hari ni. And then saya letak dalam I punya what you call... Uh, Uh, apa dia, saya letak dalam saya punya ini uh, YouTube, oh YouTube saya lupa create uh, Saya lupa create poll dekat YouTube So, uh, ramai yang kata ada penting lah Alright, dia orang kata penting So, let's uh, <coughs> discuss Alright, let's discuss Okay, kita tengok dekat sini uh, Ramai pelajar yang bagi jawapan-jawapan Okay, dia orang kata penting ke tak penting So, kita tengok eh, kita tengok eh Uh, apa lagi? Penting-penting. Wih, penting. semua orang dekat sini penting-penting-penting. Alright. Penting-penting-penting. Wih, penting. ramai orang. Korang kata penting-penting-penting-penting. Okay, let's check with him. Cikgu, hari apa je buat live? Oh, kita buat live hari Jumaat, 9 o'clock. That's fix. Tak kisah hari apa hari ni, 9 o'clock, fix, fix, fix. Kita buat live. Alright. So, Lepas saya tengok sir buat paper saya dapat faham lebih banyak sir. Thank you. Siapa ni? Lepas, lepas saya tengok sir buat paper saya dapat faham lebih banyak. Thank you sir. Thank you so much Yong. Thank you so much for sharing the good thought dekat sini. Thank you so much that keeps me going. So, uh, alright. Kita lihat kita. kita more, sir macam mana nak masuk group telegram sir? Okay group tu a uh, lot of people they share content dia orang share uh, knowledge apa semua you cuba cari score a plus mathematics spm itu adalah juga punya group telegram nanti maybe dekat link saya akan letak alright so semua orang kata penting syafiq penting Danisha penting a uh, uh An kata penting alright lepas tu kita kata tina kata penting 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 semua orang kata penting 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 ni ramza azlah sangat penting SPM sangat penting super duper important dewa dewa super duper important penting tu sebab SPM amat diperlukan okey bagus SPM amat diperlukan Penting untuk kehidupan akan datang So Apa kehidupan yang akan datang Saya tak tahu Nak melamar Nak tengok SPM ke apa Okay I don't know But then It is important orang kata Okay penting penting Sangat penting There is life Beyond SPM But for now SPM is important So Rom kata um, Lepas SPM tu Ada kehidupan yang lain Tapi untuk buat masa sekarang SPM tu sangat penting Itulah apa yang dia kata Dan Kim Laura kata Penting Hi uh, Macam mana nak start Okay Kita ada Albinicia dekat sini. Hai, saya nak tanya macam mana nak start ulang kaji. Uh, saya always tanya diri sendiri uh, bila waktu ulang kaji. Macam mana nak start? Bab berapa kena baca? Bab apa kena fokus? Last lah, tak jadi buat berulang kali. Kalau Elvini Sia ada dalam kami punya live stream sebelum-sebelum ini, we talk about this a lot saya dah banyak menekankan macam mana you nak start what you need to do I think you should go and see saya punya program study last minute dalam live stream last minute tu saya gua ada cakap pasal benda ni you need a proper guide untuk begitu pada awak where you should start apa yang you kena buat and all these things that's what I do in my seminar Ramalan alright I'm just giving an example lah okay, dalam tu dia ada content-content tu so for mathematics if you want help I can help you out uh, link dekat bawah you boleh tengok nanti lepas kita punya live stream but then you can watch untuk knowledge yang lagi banyak macam mana you nak start Untuk every subject Bukan saja untuk matematik You can watch my Macam mana nak belajar untuk SPM I think there is one live stream Yang kita orang buat Okay so you boleh Check dekat sana Okay SPM mestilah penting So saya dah masuk grup telegram Okay boleh nanti saya akan letak link dalam sini Sangat-sangat penting SPM penentu hidup masa depan Penting-penting-penting Important for our study So boleh ke ajar English Oh saya tak boleh ajar English. Eh, but I can share my pengalaman dengan awak kalau nak cakap pasal English. Guys, kalau korang tengok, maybe lah, maybe you orang rasa macam saya cakap bahasa Inggeris tu agak fluent sikit, perkataan-perkataan dia. Actually, saya cakap bahasa rojak tau dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Saya campur-campur cakap. You know why? Sebab saya nak ajar matematik kan. Matematik tu ada bahasa Inggeris, bahasa Melayu. But actually, korang tahu tak matematik tu tak ada language. Kau tak boleh, kau tak payah nak kata matematik tu dalam bahasa Inggeris. Bahasa... Matematik tu tak ada language. Sebab kalau saya tulis satu tambah satu, saya tulis simbol satu tambah satu, saya tak payah bagi apa-apa arahan. Kamu boleh dapat jawapan dia dua. Kenapa? Sebab Matematik tak ada language Kita guna bahasa Inggeris Ataupun kita guna bahasa Melayu Just untuk fahamkan Apa yang dia ajar dalam tu Betul tak So sebab tu Bila cikgu cakap pun Cikgu uh, Cakap bahasa Inggeris Dan juga bahasa Melayu Saya campur-campur Rojak-rojak Kalau ada pelajar rasa macam pening Minta maaf lah ya Kita di Malaysia So kita Biasa cakap bahasa rojak kan Bahasa Inggeris pun ada Bahasa Melayu pun ada But when you go to Something professional For example An interview Or you go to like uh, Orang kata apa uh, Maybe you go to uh, Some pitch or whatever you want to do. If that source is in English, then you need to use English. Kalau benda tu dalam bahasa Melayu, you kena go dalam bahasa Melayu. But cikgu dekat sini dengan korang, kita sembang-sembang kan, lepak-lepak kan. So, dua language lah. But about English, saya nak bagi tahu pada awak. Kalau you nak improve you punya subject English, there's one thing you need to do. Jangan takut dan cakap banyak. Cakap banyak dalam bahasa Inggeris. Just talk to your friends in English. You will learn a lot of stuff. You orang tahu tak? Sampai tingkatan tiga, saya tak buka mulut cakap bahasa Inggeris dengan orang Saya takut Saya memang takut Sampai tingkatan tiga Saya takut Saya memang takut untuk cakap bahasa Inggeris Saya takut saya akan sebut perkataan yang salah Dan that makes me very weak in my English subject But sekarang kalau saya boleh cakap bahasa Inggeris dengan agak fluent sikit It's okay And I can I can read a lot I can I can uh, speak well dalam bahasa Inggeris Okay okay boleh speak betul-betul Guys The reason is I would like to tell There is one of my friend Yang belajar dengan saya Dalam tingkatan tiga Nama dia Bishnu Dan sekarang dia ni adalah Doktor Seorang doktor Dia adalah orang yang Encourage saya Untuk cakap dalam bahasa Inggeris Dia bagi tahu saya Macam You just speak in English dia You just speak If anything wrong I will correct you Dia bagi tahu pada saya If anything wrong I will correct you The confidence yang dia bagi Pada saya pada hari tu saya mula cakap dengan orang dalam bahasa Inggeris And man, guess what? When first time bila saya cakap dengan orang dalam bahasa Inggeris Dia orang tengok aku macam Eh, hey, kau kenapa cakap dalam bahasa Inggeris sekarang? And then, I like I push myself Kawan saya akan ada sebelah saya Dia cakap Just talk ke ni lah Just cakap saja Then These guys is really good Their family All doctors and all that Their English is superb good I admire the way they speak and all that But then He is my uh, pusher lah orang kata. Dia support saya. Bila dia suruh saya cakap, saya mula cakap banyak. I don't care what people think about me. Kalau saya cakap dalam bahasa Inggeris, dia rasa aku ni macam joker ke apa. I don't give a damn. I just talk saja. So, that makes my English uh, improve. And then, uh, in muet exam, I got band 5 if I'm not mistaken. Total is band 6. Total, saya dapat band 5. That is good lah. Pretty good enough. So, you need to start. Alright, you need to start. Okay, next. Uh, Alright, a lot of people kata... Alright okay a lot of people kata uh, SPM ni penting so what is your opinion about some student tak ambil serius by SPM because their parents are rich okay um That's why that's why we are talking about SPM hari ini. Whether dia penting ataupun tidak. Okay, let's talk about SPM penting ataupun tidak. What I feel is dalam SPM penting ataupun tidak, I suka tengok benda ni dalam tiga keadaan ataupun tiga persoalan yang saya tanya kepada diri saya apabila when it comes to SPM, whether it is important or it is not important. Guys, and by the way, saya nak bagitahu kepada awak semua, apa yang saya nak cakap dengan awak pada hari ini tentang topik ini is all 100% my personal opinion. Setiap manusia berbeza Setiap orang akan ada opinion yang berbeza Ini adalah opinion saya Opinion saya ni saya dapat daripada Opinion saya yang saya nak beritahu pada awak hari ni Tentang SPM and all this stuff Datang daripada mana? Okay, number one Datang daripada Hubungan saya dengan pelajar-pelajar saya. Beratus-ratus ribu pelajar saya kenal. Saya pernah pergi daripada Malaysia, Utara, Perlis. Sampai sekolah di sebelah border Thailand pun saya pernah pergi. Alright. Dari sana sampai Sabah, Sarawak. Kebanyakan sekolah saya pernah pergi. Saya pernah jumpa ramai-ramai-ramai pelajar. Dan saya faham. Saya faham. Maybe uh, some professors diorang ni ada... Uh, kait, diorang ni berhubung kait rapat dengan maybe mahasiswa-mahasiswi dekat universiti, alright? But then, yang selalu uh, jumpa pelajar, yang selalunya jumpa pelajar, sampai hari ni saya jumpa pelajar, saya cakap dengan mereka, every day I got class, I teach, saya ajar dia orang. So, I get their opinion, dia orang punya mindset, apa dia orang fikir and all this stuff. So, semua saya punya pengalaman dengan pelajar and that's what I'm going to share dengan awak hari ini, alright? So, there is no offense, this is my opinion. So, kalau kamu ada opinion yang lain, that's good. We can always discuss and find fine tune maybe maybe i'm wrong maybe you are wrong kita boleh dapat kepada satu idea yang logic right end of the day so i will explain to you the three things yang saya fikirkan when it comes to spm whether it is important ataupun tidak penting so apakah tiga perkara yang penting number one apa itu spm <laughs> kita kena faham dulu sebelum kita cakap SPM tu penting ke tak kita kena tahu apa itu SPM maksud saya tolong jangan uh, guys you are you orang ni budak 17 tahun so you orang ni ada dua kategori sekarang ada beberapa orang yang otak dia dah matang dia boleh fikir matang ada beberapa orang yang dia rasa macam belum matang lagi tengah matang alright macam macam masak tengah masak apa-apa je lah alright things like that But try to get apa yang saya cakap hari ni eh. So this is what I'm trying to tell guys. So what is SPM? Saya tak tanya awak nama penuh sijil pelajaran Malaysia. Saya tak tanya awak benda tu. But deeper, deeper. What is SPM for us? Apa maksud SPM untuk kita? Alright, what is SPM? Uh, SPM is happening about what and all that. So, that's detail. Nanti kita akan tengok what is SPM. That's number one. Number two, yang saya akan selalu tanya sebelum buat keputusan apa. What is the impact before SPM? Kalau you rasa SPM tu penting, There is two things Macam korang kata Corona ah ha, Corona tu apa? COVID-19 COVID-19 tu apa? So COVID-19 penting tak? ah ha, you kena tengok Apa kesan sebelum Dan selepas COVID-19 Supaya kita nak menentukan COVID-19 tu penting ke tidak Kalau kita ada sel semua Orang anggap macam Sel semua tu tak penting sangat Because the impact Is not so much right? Sebelum ha, sel semua Selepas sel semua Tak banyak You makan ubat sekejap Dia dah okay So bila orang kata sel semua Orang anggap biasa tapi sekarang orang kata, eh kau semalam kenapa tak datang sekolah? Alamak, semalam aku kena COVID. Kau relax ke? Kena COVID. Kau macam, weh, COVID? Budak ni bawa motor brrr, Macam tu Okay so bila orang kata Okay esok eh, eh, semalam kenapa kau tak datang ah, aku selesemalah, Oh usul semua lah Oh semua biasa Eh demam demam biasa Semalam kenapa tak datang sekolah Oh semalam aku pergi buat test covid Positif tu Ah mati Lari Lari terkejut Betul tak So there is an impact Even though covid adalah satu jenis um, What they call a uh, virus Yang attack Menjadi immune system kita lemah And there are people die Ada orang mati sebab flu juga right So it's given an impact Sebab covid tu lain Walaupun dia benda yang sama Kategori yang sama But Covid tu lain... Daripada uh, persepsi yang lain... Dan flu tu lain... Kan... That's what I'm trying to tell... What is SPM nanti... So impact before SPM... So apakah... Yang tengah berlaku pada awak... Actually... Alright... Kita anggap SPM tu sebagai exam... So... Apa yang tengah berlaku pada awak... Sebelum you punya SPM... Secara awak tidak sedar diri... What is SPM? Like... You orang dah tahu what is SPM... So... Sebelum SPM tu... Apa yang kau tengah buat sekarang... What impact does it give it to you? Is it good impact... Or is it bad impact... That... Definitely ada benda baik... Dan benda buruk lah... And then bukan saja sebelum SPM but selepas SPM. Okay, apa-apa yang awak buat sebelum SPM tu Sebab SPM tu kita anggap penting ke tak Kita belum tahu lagi Kita kena bincang semua benda ni baru kita tahu So, apa impact kepada anda selepas you punya peperiksaan SPM What does this SPM give you selepas dia punya SPM Sebab sebelum SPM tu kita busy prepare Kita buat banyak benda We are doing some training actions and all that But after SPM kita tengah relax kan So, What impact does we get selepas SPM? That's very important also. Kalau kita tahu semua benda ni, barulah kita boleh buat keputusan SPM ni penting ke tak? Jangan semata-matanya fikir tentang result keputusan yang kamu dapat dan kamu buat keputusan. You don't just tell like, okay, eh, dapat A, dapat B, C, D ni result lah. Result tu tak penting lah. Ada, ada ramai orang saya pernah tengok dia cakap apa tahu? Eh, result, result ni tak penting lah. Sebab ada orang yang pernah gagal SPM, tapi dia pernah Berjaya dalam kehidupan Dia millionaire sekarang ni tau Dia ni orang yang sangat-sangat terkenal tau ha, Orang cakap macam tu Guys Dalam dunia ni ada berapa bilion orang Daripada berapa bilion orang ni Hanya beberapa orang yang boleh jadi contoh macam tu Not everybody can become like that Saya baru-baru hari ni saya juga share If you know My live stream last week Saya beritahu pada awak Saya juga akan tanya Pendapat kawan-kawan saya Sebab saya punya Kawan-kawan circle tu Ada ramai Ada engineer Ada doktor Ada ada accountant Ada banyak jenis Dia orang ni uh, Pernah buat uh, Event yang besar Kopi yang besar You know they are, they are very very good In their industry Saya punya kawan-kawan I'm very happy with them saya punya kawan-kawan group ni dia very very good even i have friends like you know uh, saya ada seorang kawan nama dia Muhammad Harifin okey dia ni dia ni uh, bu, dia you know we all share a lot of things lah we share a lot of things it's very nice we all very open minded so bila saya tanya soalan ini kepada I punya kawan salah seorang kawan saya uh, dia bagi tahu pada saya expim uh, tu uh, tak penting sebab dia kata uh, there's a logic dalam dia punya statement dia kata uh, you know uh, It's better to be a mechanic dalam company Ferrari... ...daripada accountant dalam company uh, XYZ Sendirian Berhad. You faham tak? Bila orang cakap mechanic dengan orang kata uh, accountant... ...so dia nampak macam oh, accountant, mechanic, you know, things like that, right? So, dia kata jadi mechanic dalam Ferrari... ...lagi baik daripada jadi accountant dalam... Uh, ...apa tu satu syarikat kita panggil sebagai XYZ Sendirian Berhad, dia kata. But then, my question back to him adalah... Berapa orang mekanik Ferrari yang kita boleh ada dalam satu dunia pada satu masa? You know? You know, that there is a capacity, right? Yes, it is nice to say things. But then, really, in real world, what is the impact? How is it going to be? That's what kita nak discuss pada hari ini. Alright? That's what kita nak discuss pada hari ini. So, number one. Jom kita tanya pada diri kita. So, what is SPM? Saya pernah dengar. Ada juga kawan saya dia beritahu. SPM. Saya pasti mampus. Okey, ramai pelajar fikir macam tu. SPM, saya pasti mampus. Okey, tak adalah. Janganlah fikir benda-benda macam tu. It's not that. Alright, SPM maksudnya Sijil Pelajaran uh, Malaysia I got take some uh, Important things untuk awak So saya nak beritahu pada awak So SPM tu basically Adalah satu exam kan Exam yang diberikan Untuk pelajar berumur 17 tahun Okay itu adalah standard Kebanyakan negara Ada nama-nama lain Okay tapi dalam negara kita Sejak tahun 1964 Dia telah kata Itu adalah peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM alright So dalam SPM ni pelajar 17 tahun mereka akan uh, belajar bersedia mereka akan pergi buat satu set soalan peperiksaan dalam jangka masa yang diberikan alright kamu akan buat exam and then once the exam is finished kamu akan tunggu untuk 2 3 bulan untuk dapat result dan tahun depan saya tak tahu lah berapa bulan kamu kena tunggu maybe cepat so selepas kamu dapat kamu punya result and then what will happen kamu akan pergi uh, look for university college ada yang pergi sambung kerja ada yang uh, ambil Some uh, specific course yang dia belajar ada yang nak pergi belajar music, ada pelajar pergi university, ada pelajar pergi college, lepas tu ada yang nak kerja, you know, all this kind of stuff, right? All this kind of stuff is happening. So, SPM bagi kita adalah satu peperiksaan sahaja. But then, I want you guys to look at SPM daripada satu lagi persepsi juga, alright? Saya nak korang faham benda ni, SPM ni sangat-sangat famous, right? SPM is very, very famous. So, bila... Kamu pergi luar, kamu bagi tahu, alright, okay. Contoh, saya bagi tahu kamu satu contoh perbezaan, eh. Eh, saya kenal Mr. Shankar lah. Maybe tak familiar sangat. Alright. Bila you pergi cakap dengan seorang kawan, "Eh, saya kenal Mr. Shankar lah." Dia macam, "Ha? Siapa tu?" Ah, right? Tapi bila you pergi bagi tahu pada dia, "Eh, ah uh, okay tak contoh, kita tu kalah, "Eh, semalam saya jumpa Mr. Shankar lah, kami ambil gambar." Lepas tu dia pula, "Siapa? tu Mr. Shankar ambil gambar?" Ah, maybe tak cukup panas benda tu. Tapi pada orang yang sama, you pergi cakap, "Eh, Semalam saya jumpa Tan Sri Muhyiddin tau. Saya ambil gambar dengan dia. Dia macam, Wah! Kau ambil gambar dengan Perdana Menteri. You see the difference? Dua-dua pun manusia. Okay, dua-dua pun manusia. Dua-dua pun ada uh, dia punya sifat nilai dia sendiri. But then, Tan Sri Muhyiddin, dia adalah Perdana Menteri so dia sangat famous. Ramai orang kenal dia. Semua orang dekat Malaysia mesti kenal dia, right? So, bila you cakap pasal beliau, dia punya impact dia lain. Bila you cakap pasal benda yang tak kena mengena macam, macam saya lah dalam situasi itu kan alright tapi kau janganlah cakap aku tak kena mengena wajar okay, okey tak adalah right? so bila you cakap tentang saya tu then it is, it is, it makes a difference so SPM is very very famous maybe you boleh cakap dengan orang eh hey, i ambil ijazah sarjana muda dalam bidang-bidang bla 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 benda ni saya ambil diploma dalam bla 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 benda ni uh, saya mengambil certification dalam bla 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 benda ni tapi semua benda-benda ni Maybe tak cukup famous Tak cukup famous Alright But then SPM is very famous Sebab semua orang dekat Malaysia Dia tahu SPM adalah Semua pelajar dalam Malaysia Kena ambil SPM Bila dia masuk tingkatan 5 Everybody knows Alright So apabila Satu exam tu Semua orang kenal Apa yang kamu capai Dalam exam tu Gives a significant difference Bila you sebut pada orang kalau you bagi tahu pada orang, eh aku dapat pointer 3.8 dalam saya punya university tau. Mungkin orang macam, ah, ha? 3.8? Oh, okay. Bila saya bagi cakap, eh saya dapat band 6 dalam wet tau. Dia kata, wet band 6. Oh, okay. Sebab benda tu semua rasa macam tak famous sangat macam SPM. Tapi bila saya bagi cakap kepada orang, eh aku dapat straight A tau dalam SPM. Wah, impression dia lain. Bila you bercakap... Aku fail semua weh... Aku kosong weh... Rekod tau... Semua... Subjek aku fail dalam SPM... Impression dia lain... You kena faham perbezaan impression tu... Sebab apa... Bukan sebab you dapat kosong... Bukan sebab you dapat A... Eh, it, it doesn't make a difference... The only thing that makes a difference is because... SPM is famous... You know... SPM is famous... So apabila SPM famous... When you do good in there, you punya first impression bila orang tanya tentang benda tu, it'll become different. Bila you buat benda tu tak bagus, don't talk about benda tu boleh menilai awak ke, you boleh berjaya ke, tak. We don't need to talk about all that, guys. Just talk about, it's very famous. Kalau you pass dalam benda tu, semua orang tahu, wah, wow, this guy is good. Kalau you fail dalam benda tu, people gonna see like, oh, tu pun dah fail ke, ah, benda macam tu. So, it's create a first impression. Of course, it's not very important, but then, it is also important sebab dia create first impression awak Terhadap orang lain... Alright... So... Bila you... Tengok seorang pelajar... Alright... Katakan pelajar... tadika lah... Dia balik rumah... Dia kata... Dia fail semua subjek... Ataupun dia punya result teruk sangat... What is your first impression? Katakan budak tu tadi kena mengena dengan awak... Dia bukan adik awak... Dia bukan sesiapa lah... Ada dua orang budak datang berdiri depan awak... Dan budak A kata... Dia dapat semua A dalam dia punya... Uh, kerja... Uh, kindergarten... Budak B pula dia... Dapat semua fail dalam dia punya... Uh, apa tu dalam kindergarten tolong bagi tahu pada saya alright jangan jangan tipu dengan saya kau cakap alamat cikgu saya tahulah dua-dua budak tu sama je maybe saya boleh fikir macam tu but as a normal person bila you dengar je benda tu you tahu there is a difference alright there is a difference right so When someone success and someone become failure, we talk about successful people, they put a lot of effort dalam benda tu mereka berjaya. Failure people tak letak banyak effort dalam tu. That's the first impression come to our mind, right? So, let's look at SPM dalam konteks benda tu. SPM is very, very apa? Famous, alright? So, that's the exam. So, kamu kita duduk dan kita buat exam, kita dapat result. Okay, itulah. That's that's normal SPM lah, right? Okay, but let's talk about impact dia. Let's talk about impact dia sebelum kamu punya SPM. Ah, so this is very important. So impact tu saya boleh pecahkan kepada dua kategori, alright? Benda baik dan benda buruk, alright? Good things and the bad things happen sebelum you punya SPM disebabkan oleh SPM, alright? So maksud saya sebelum SPM tu eh, sebelum kamu duduk untuk SPM, kamu akan buat banyak benda untuk you punya SPM, right? I'm not talking about uh, kehidupan awak sebelum you punya SPM, selepas you punya SPM. It doesn't make any difference kalau you tak letak effort untuk you punya SPM, right? So let's say you letak banyak effort untuk SPM. So, what is the impact sebelum you punya SPM? Let's talk about bad things dululah. Okay, benda-benda buruk sebelum you punya SPM. You tahu tak apa yang boleh berlaku? Apa-apa saja you buat dekat rumah awak, parent awak mungkin akan dia cut. Dia cut daripada awak buat benda tu. Dia akan suruh awak stop buat benda tu immediately. Jangan buat benda ni ni ni. Dan alasan yang paling utama akan keluar adalah apa? SPM Itu adalah benda yang buruk lah Alright That's the bad thing lah Whatever you do Ma I nak pergi main bola hari ni huh. SPM tinggal berapa hari lagi Nak main bola ah, tu pula Ada pula kata Ma I nak pergi keluar makan dengan kawan huh. SPM ada berapa hari lagi ni Nak pergi makan pula Ma I nak pergi beli baju dengan kawan Oh SPM ada berapa hari lagi Nak pergi baju pula Habis kau nak aku jalan bogil ke apa ha. Kau faham tak aku cakap apa So that's become something bad untuk awak Sebab everything you do It will be focused back untuk you punya SPM. Oh, SPM ni kau nak buat macam ni. Oh, SPM ni kau nak buat macam ni. Eh, SPM ni kau nak buat macam eh, ni. Buat eh, ni buat aku tak faham. Okay, aku tak faham. Sampailah. Ma, aku nak makan KFC hari ni. Oh, SPM satu bulan lagi. You nak makan KFC pula. Janganlah terlampau macam tu kan. Alright. So, things like that can happen. Bad things. Everything you do, people refer to SPM. So, that is what happens before bad things before SPM lah. Alright. Other than that, aku rasa macam there is no much bad things tentang you punya SPM. Sebelum you punya SPM, there is no other bad things. Sebab Um, all semua benda yang saya tengok adalah just benda-benda yang baik saja. I see all the good things sebenarnya sebelum you punya SPM. You know what are the good things I see? See, I don't see things yang yang macam straightforward. I try to find out what's actually happening. Alright. Number one, bila orang kata SPM, automatically semua pelajar akan ada rasa macam tekanan sikit, alright? Pressure sikit, alright? And sebab you pressure pun you takkan jadi panik sebab uh, saya tahu lah ada pelajar dia tahu dalam exam ni berapa lama lagi dia tahu and then dia rasa macam panik sikit oh lama saya ada banyak benda yang lagi belajar but then you try to learn you try to work under pressure situation okay situasi pressure you cuba belajar you cuba meningkatkan prestasi dalam pressure lah pressure you you try to work yourself During your pressure time Alright Pressure Bila you ada tekanan You just try to work on that So good pressure management Dekat sana Good tekanan awak You boleh uh, manage dekat sana Number two uh, Kita belajar tentang Proses planning Good things Good things is like Preparation Okay we talk about preparation You punya SPM tu Beberapa bulan Beberapa tahun Lepas tu baru you ada SPM But then Kita ada masa yang banyak Kita cuba gunakan Masa tu dengan baik We learn how to use Time properly time management sebab exam tu dalam bulan 11 so I nak manage I punya time you know I will do some good planning bila saya buat planning tu saya tahu topik ni saya kena habiskan you know that is what you supposed to be doing kalau you tak buat benda tu It's okay but that's the good things yang boleh berlaku pada awak. Preparation. Preparation maksudnya kamu tak akan jadi seorang pelajar macam tiba-tiba orang bagi exam. Oh exam SPM lah. Ya. Buat je lah. Bukan macam tu. You prepare awal-awal. So dia paksa awak untuk buat preparation awal-awal. So you are developing a attitude untuk prepare. Alright. That's a good thing yang saya nampak dekat sana. And then other than that apa yang saya nampak. Okay skill learning. Yes skill learning. Skill learning maksudnya apa maksud saya skill learning tu. You belanja banyak benda yang baru sebab SPM yang sesuai dengan diri awak. A lot of people don't realize this. A lot of people don't realize this. Si tujuan awak dalam SPM nak dapat result yang cemerlang. Kalau nak dapat result cemerlang, you kena belajar satu benda tu betul-betul. Dan bila you belajar benda tu, you akan belajar benda baru untuk diri awak. Kau tahu tak apa maksud saya? Ada pelajar baru dia akan mula perasaan, eh, aku belajar tengah hari barulah aku sebenarnya boleh hafal sejarah lah. So, saya punya badan, saya punya otak ni, kalau saya nak Hafal Fak, fakta-fakta dalam otak saya. Saya kena pelajar pada waktu tengah hari. Ha, dia belajar tentang diri dia sendiri. Ada bu budak dia belajar. Eh, saya kalau saya lukis gambar, saya boleh hafal benda tu dengan lebih cepat. So saya kena gunakan warna macam ni. So warna ni. Maksud warna ni bila saya tengok je warna tu dia terus lekat dalam saya punya otak. Ah ha, you belajar skill-skill yang baru. Ada pelajar belajar cara nak buat nota, you know. Ada pelajar dia belajar cara nak organize dia punya timing, you know. Benda-benda ni all this is because of SPM. You want to achieve something in SPM because of that you buat semua benda-benda ni. That are the good things yang berlaku pada kita. Make sense or not? Dan there is something else. Dia Paksa diri awak jadi lagi disiplin sikit. Disiplin maksudnya, you tahu exam SPM tu tengah datang. Okay, you can ada some sense of motivation to do something. Setiap hari pagi kita bangun. Kenapa? Kita ada motivasi. I want to do this. I want to do that, right? Kalau you tak ada apa-apa nak buat. You punya rutin adalah you bangun. You tak ada apa-apa nak buat. Let's say you got nothing. You hanya akan bangun kalau you lapar. Itu pun kalau you nak makan. That's a sense of motivation untuk awak. if i'm not hungry i will not wake up and go and eat so for me to feed myself kalosena makan i need to be hungry. Hungry tu benda yang orang kata, aku lapar lah. Lapar tu bukan benda buruk. Dia motivate awak untuk dapatkan makanan untuk badan awak. So, things like that guys. So, bila you ada SPM, you are like, oh SPM lah kan 2 bulan lagi. Saya selalu bangun pukul 8 pagi lah. Kali ni saya kena bangun pukul 6 pagi. At least 2 hours sebelum saya punya routine uh, rutin biasa, I kena buat something untuk improve saya punya SPM. So, this kind of attitude build sebelum you punya SPM. Kita janganlah cakap pasal berapa banyak saya belajar, apa result saya dapat. No need to talk about that. But talk about all these things yang korang tengah buat untuk SPM. Tujuan awak sekarang ni semata-matanya untuk apa? SPM. Tapi semua ni adalah skill set yang you tengah belajar tanpa awak perasan. All these are the important skill set guys. Korang tahu tak berapa orang dewasa berapa orang dewasa bila dia dah besar dia tak tahu buat benda sendiri they don't know how to sit down and do a planning There are people who simply cannot do planning. Kalau dia dah buat planning awal-awal apabila dia belajar, bila dia kecil, you tahu tak? Bila satu pokok tu kan, alright, tumbuhan bila dia letak benih apa semua, bila dia kecil, you boleh control dia tau. You boleh letak kayu, you boleh buat dia menghala ke sana, you boleh bentukkan dia punya dahan pergi menghala ke sana mana pun boleh. Tapi bila pokok tu dah jadi besar, you tak boleh ubah banyak benda sebab it's already big with that routine, right? Alright. So, bila kamu masih kecil lagi, alright? Maksudnya you punya Otak ni boleh train lagi. Alright. So benda-benda yang kamu belajar. Skill-skill yang kamu belajar sebelum SPM. Is going to help you later. Dia akan membantu awak. Dia just takkan hilang. Maybe lepas exam SPM tu. You lupa semua yang kau belajar. Okay. But then. Skill-skill yang awak belajar. Dia takkan hilang. You know all the skills yang you belajar, cara nak buat uh, nota, cara nak buat isi kandungan, cara nak tulis surat. You know these kind of things, the skills yang you belajar tu, it will not go away. Alright, so that are the good things before you punya SPM. Now, now, the third thing yang saya nak cakap, alright, eh, if you guys really like what I'm talking about, kalau korang rasa apa yang saya cakap tu adalah logic, apa yang saya cakap tu adalah benda yang benar dan you suka apa yang saya cakap, it makes sense give a thumbs up lah all right so it will motivate me more right so number three <coughs> what is the impact after spm so sekarang anggap sebagai you punya spm sudah habis okay your spm is already done Then what is the impact after that? Apa impact dia? So maksudnya maksud saya kita kita tengok dulu apa yang akan berlaku selepas you punya SPM. So once you punya SPM sudah habis ada yang akan sambung belajar, ada pelajar dia akan rasa apa? Okay, a lot of people akan rasa gembira, you know. After SPM tu dia akan rasa macam apa? Dia akan rasa happy, dia akan rasa enjoy. Ada pelajar pergi untuk kerja, ada pelajar ah uh, duduk dekat rumah, dia lepa, dia buang masa macam tu je. So things like that will happen. Correct or not? So what is that? impact selepas SPM yang you akan dapat. Alright, see. The life after SPM is totally a different story. A different story. Totally berbeza. Sebab you akan pergi kat universiti, ramai orang akan fikir apa? Dia fikir, okay, kalau saya pergi universiti, saya kena pilih universiti ni sebab universiti ni, kursus ni yang paling baik. Alright, daripada advertisement-advertisement semua, korang nampak you guys do that. But that is not the reality. That is not the reality, alright? You guys don't worry. Lepas you orang punya SPM, I will still continue to do my live stream at one point of time saya akan tukar kepada KSSM punya pelajar sebab definitely they also need something like you guys are SPM. So, I will guide you until one point of time di mana uh, kamu ni akan uh, apa tu uh, akan pergi university, akan pergi college. Exactly after you punya SPM. Maybe during you punya SPM, gua akan stop sementara saya punya live stream sebab you orang akan fokus dalam you orang punya exam. But after you punya SPM tu, I will definitely buat live stream because I got lot of things to bagi tahu pada korang guys. You orang kena tahu kenapa saya kena masuk university. Apa yang saya kena buat dekat sana. All these things you orang kena tahu but that one is later saya akan bagi tahu pada awak. I will tell you later. But then now, try to think about the impact okay, after SPM. Bagi saya, kalau you tanya saya, just focus untuk SPM sahaja. The impact are the good things yang kamu belajar lah sebelum SPM. Just because of SPM tu, banyak benda yang kamu belajar. Time management, disiplin diri awak. You punya skill-skill yang baru you belajar. Semua benda-benda ni akan datang kepada awak. It will be inside you. You know how to do things. You know how to discipline your punya self. You tahu jadi orang yang, you know, uh, self... Uh, Uh, you you boleh buat benda sendirilah Alright You boleh buat benda sendiri No need to hope somebody To do something for you So all these good attitudes Will come with you Selepas you punya SPM Okay And all the skills you develop Kenapa? Just because SPM Kau rasa macam Exam yang penting Right That will come to you But then If you talk about bad things Just because of SPM Because of SPM You bought all this preparation You dah buat semua preparation Preparation macam ni And then what bad thing boleh berlaku pada awak selepas SPM? Just because of this SPM. Nothing. There is no bad things yang boleh berlaku pada awak selepas you punya SPM because of this SPM. Alright? Because of this SPM. So, now, we can come to a conclusion like all right a conclusion like so apa conclusion like dia um, we already know what is spm okay kita tahu it's an exam you nak duduk untuk buat exam tu dan you dapat result tu result tu akan memberitahu kepada dunia ataupun it's a rewarding self for you berapa banyak effort you letak and then apa result yang you akan dapat so you guys will know that it's a measurement tool lah okay SPM tu just macam exam-exam yang lain, alright? SPM tu just macam exam-exam yang lain. But pressure yang kita letak dalam SPM tu, memberikan impact kepada kita, diri kita sebelum SPM dan selepas SPM. So, apa yang kita nampak tadi, apa yang kita kaji tadi adalah kebanyakan benda yang kita dapat adalah benda-benda yang baik saja. Betul tak? It's all the good things yang kita dapat sebelum you punya SPM and that the good things yang akan carry selepas SPM. So, is SPM important ataupun tidak? It is important. Why? Because it gives you, dia bagi awak satu benda yang uh, penting It's a motivating factor untuk awak It's a milestone untuk awak It's a goal untuk awak Sebab kalau kita tak ada goal We don't know where we'll be going A, a boat without a direction A goal or a destination Will just keep on rounding Rounding the same place Katakan you keluar daripada rumah You tak tahu nak pergi kat mana You bawa kereta You will always go rounding, rounding Rounding kawasan yang sama You will not reach anywhere You must have a goal SPM is like a goal dan untuk achieve goal ni kita buat banyak benda yang baik. On all these things akan tolong awak dalam kehidupan selepas you punya SPM. So SPM is important guys. Untuk diri saya saya rasa SPM is important. Alright? It's all depend on how you look at that. Make everything yang korang tengok tu jadikan dia impact yang positif kepada diri awak. So when you change it like a positive impact kepada diri awak, it's all gonna be good. Just look at the good things yang you dapat dekat sana. Alright? So Ramai ada ada juga satu kumpulan yang akan kata tak penting lah SPM tu result tu tak guna pun nak masuk universiti apa ni kolej semua. Okay, you are just looking at belajar result masuk universiti pergi belajar dekat universiti. You don't look at the personal quality. End of the day, yang akan berikan awak kejayaan adalah bukan result awak dalam SPM, but the attitude awak, attitude awak. Attitude tu macam mana boleh develop? Ah preparation awak, belajar sebelum SPM. Jadikan diri awak disiplin. Itulah yang akan create attitude untuk awak. So, if you ask me, result SPM tu ke menentukan kejayaan? Tidak. But apa yang awak buat untuk dapat keputusan itulah yang menentukan kejayaan awak dalam kehidupan awak. I rasa I kena tepuk kali ni tepuk sendirilah lah I rasa I rasa that's logic lah I, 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 think I hope you guys understand Apa yang cikgu cakap Alright I hope you really guys understand Okay let's look at some comments Yang kita ada dekat sini Dalam chat dekat sini So um, Alright so I Ainin mean, uh, Sofia yang tanya soalan saya So what's your opinion About some students Yang tak ambil serious About SPM Because their parents are rich That's what I'm telling you It's not about SPM The parent could be Very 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 rich Alright kalau budak tu tak ada skill set, kalau budak tu tak tahu macam mana nak manage dia punya wealth ya, huh? it's very easy to live a normal life, but it's very difficult to live a rich life. Ramai orang fikir apa tau? Oh, kalau orang kaya kehidupan dia senang. No. Kalau orang kaya dia dapat duit yang banyak, dia kena tahu macam mana nak manage dia punya duit, dia kena tahu macam mana nak manage dia punya staff, dia kena tahu macam mana manage dia punya timing, dia tahu mana dia kena spend time yang banyak. Rich people have more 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 work to do than normal ordinary people yang kita ada dalam negara kita ni. It's it's common, alright? Kalau kita ada satu ribu ringgit, kita nak plan untuk satu ribu saja. Kalau dia ada satu juta ringgit, dia kena plan untuk satu juta ringgit. That's more work. So if you have a good wealth, if your parents have a very good wealth. If you don't focus, you don't study, you tak develop, you punya skill set yang penting, and all the money will go to drain. There is no point. There is there is legacy of your parents, but there will not be legacy of yourself. Buddha tu tak akan ada legacy. So that's my uh, that's my opinion on apa Ainin yang kata lah. Alright. Uh, lepas tu kita ada it's important make it easier. Penting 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 penting. Ramai orang kata penting. Okay. Tiket apa ni tiket tiba tiba tiket. Okay. Sijil pelajaran. Oh tiket. Okay. SPM penting sangat untuk menentukan masa depan. Tadi sijil. Uh, okay kita, uh, kita ni SPM Penting tanda kita Orang yang berilmu Okay That's that's maybe good Okay berilmu But then There's a lot of other good things Yang happening beyond that I want you guys to focus on that Alright SPM sangat penting Nur Nabila kata Penting untuk menentu masa depan Tak ada sijil Tak boleh nak sambung Mana dua lah Okay Alright Kenapa eh orang kata kalau SPM tu gagal dia tak nak ambil uh, dia untuk mana-mana kursus ke apa-apa sebab dia tahu dia budak tu tak ada disiplin tak ada motivasi tak ada um, tak ada achievement yang dia nak dapatkan so there is no motivation it's very difficult to work with people who don't have motivation saya lebih rela ambil pelajar yang berusaha dapatkan result yang cemerlang untuk kerja dengan saya daripada pelajar yang gagal semua sebab dia gagal what I feel like dia gagal maksudnya he never put any uh, good effort dalam sana. Don't tell me jangan bagi tahu pada saya, cikgu saya letak semua effort but then everything going to drain. Saya dapat kosong saja. That means you are not utilizing, you are not optimizing. You can always be better. Saya nak korang rasa benda ni. Alright, then oh kita ada Tan Sri Muhyiddin Asin di sini dan dia kata beliau kata SPM is important. Thank you uh, Tan Sri, thank you for the comment. Alright. And then kita ada macam mana nak masuk grup Telegram sir? Okay, nanti saya akan letak link dekat bawah lah. Alright. After sir after 10 20 years we take gambar with you. Everyone will be like wah. Okay, can lah can Kita boleh ambil lah but maybe saya dah jadi tua sikit dah pada masa tu. Alright. You orang ni but you guys leave a good see I will I will be more younger, more energetic, in your guys your own life. punya life i will be more like if you guys do very well in the future typically i'm not gonna get any uh, money from there or i'm not gonna get anything from there but then i will be very very happy that i made difference in people's life That's what I want, alright? So, buat reaction macam mak saya. Ha, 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 okay. Mamat Mizfal. Saya harap mak kamu tak tengok live ni lah. Saya tak tahu lah, okay? Tasnim, okay. Semua gelak-gelak gelak ni. Alright, Vignesh, okay. Pergi okay, keluar makan dengan kau, mak. Nak okay, pergi keluar akan makan makan. Kau SPM. Kau tak tahu tak? Kau orang tahu tak SPM tu berapa lama lagi? Jangan main-main tau. Ha, ah, ni. Kita ada 65 hari, 10 jam, 1 minit Dan saat dia masih tengah berkurang Inilah masa yang awak ada untuk SPM Just untuk ingatkan awak guys Untuk ingatkan awak alright Okay Next kita ada apa Okay PKP tak boleh alright Okay what is so funny lol Okay guys Hope you guys enjoy lah Hope you guys enjoy And get some uh, important If you don't study hard for SPM Then we will have work hard to survive in life uh, that, That's what I'm talking about Sovran That's what I'm talking about alright And then Um So is that to our batch 03 still have time to cover all subject it's one um it is true or not true dia benar dan tak benar pada masa yang sama because it depends on you it depends on you jangan dengar apa orang cakap ada orang boleh kata ada masa ada orang akan cakap satu jam sebelum exam you ada masa lagi satu jam untuk cover semua topik see you know yourself you know your capability. It doesn't matter whether you fikir sekarang ada masa ke tak ada masa. Kalau you fikir macam tu, you rasa macam tak ada masa, you akan give up. Kalau ada masa, you akan relax. No, don't do that. Berapa masa kau ada? What is the best you can do selepas ini? That's what you need to do. Alright? Okay. And then, uh, kita ada... Learning, learning, ramai orang dekat sini, okay, hi sir, okay, hi, wants to uh, know but Vita Loshini, Vita, there's a description dekat bawah in the in the thing, you boleh, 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 you boleh uh, tekan benda tu, you can get all the info there, alright, okay, alright, and then, uh, experience anyone, the strong area, I study, okay, so, that's it, so, mari, nah, kita ada ramai yang ada dekat sini dan ramai yang uh, kita dah stop juga sekarang, dah pukul 10, alright, Sebila seminar ramalan saya nak buat Eh, saya punya seminar ramalan semua sudah pun dibuat It's already there You beli bila-bila sekarang You boleh pergi belajar Any questions, just boleh PM saya I think next week I will do a demo on the seminar ramalan What is seminar ramalan? Macam mana kita ada seminar ramalan? Apa yang ada dalam tu? All this demo maybe I think I'll do next week lah It's important for me to do also So guys, I hope you guys really, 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 really like Apa yang cikgu buat pada hari ini kalau kamu suka benda ini give me a thumbs up share benda dengan kawan-kawan awak and then kalau belum jangan lupa untuk subscribe masuk channel cikgu untuk konten-konten yang akan datang so until I see you guys next week I'm going to miss all of you until next week hope you guys have a very good week this week sampai minggu depan I will see you again next week see you guys bye bye